Ikan apa tu bang? Oh, okey. Ini adalah ikan baung atau dikenali sebagai baung ekor merah. Ini adalah saiz sederhana dan ikan ini adalah spesies pemangsa kerana ia memburu untuk mencari makanan. Selain itu, ikan ini dia suka bersembunyi di kawasan-kawasan kayu. Kawasan-kawasan kayu macam mana tu bang? Kawasan-kawasan kayu ekstrim. Itu kerana untuk mencari seekor ikan baung ekor merah ini amat sukar. Tetapi ianya mudah walaupun sukar. Dan juga ikan ini boleh dimakan dengan cara memasaknya. Kita boleh masak ia asam pedas, tempoyak, kari ataupun lemak cili api. Kalau kena melambung ambil. Tak ada obat tu kalau kena. Apa-apa pun strike itu rezeki. Kalau kumpau, cuba lagi.